Malah hujan renyai-renyai yang lebat dan padang berlumpur tidak menghalang Johor Darul Ta'zim daripada menang penuh bergaya dalam Liga Super lagi. Anda menjangkakan mereka bergelut dalam keadaan sukar, tetapi mereka menguasai lawan dengan penguasaan bola yang baik dan kecairan di Kuala Lumpur 3-0 di Stadium Bola Sepak Ceras pada hari Rabu, dalam perlawanan di mana Harimau Selatan menguasai 78%, penyerang Kuala Lumpur. Romal Morales memburukkan keadaan dengan menjaringkan gol sendiri daripada pemain pertahanan Juan Muniz dari JDT. Pemain pertahanan JDT Mateus Davis memberi temu bual selepas perlawanan berkata seperti ini, "Ini sangat memalukan, pasukan Division 1 terpaksa bermain di padang dengan keadaan yang teruk. Bola sepak memerlukan penambahbaikan di beberapa tempat, walaupun ini kami berjaya menang.